Taskar yang hati. Ibu Mifong mengusahakan tamah asuhan anak-anak atau Taskar. Nama Taskar beliau ialah Taskar yang hati. Beliau menjaga kanak-kanak di Taskarnya seperti anak kandungnya sendiri. Beliau mengasuh mereka dengan penuh kasih sayang. Menentu buluh biarlah daripada rubuhnya. Beliau amat ringan pula. Beliau sering membantu pekerjaannya melakukan pelbagai tugas. Berat sama dipikul, ringan sama dicincin. Taskar yang hati semakin maju. Banyak ibu bapa menghantar anak-anak mereka ke Taskar itu. Apakah rahsia kejayaan puan? Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan.